macam purple. Ni dah kita ada tekan tangan Bilal. Inilah yang akan stick to the skin kan. Satu untuk CF patch. Okay, CF patch inilah untuk bantu kurangkan masalah sesama, batuk, demam, mudahkan pernafasan, elak tadi sakit tekak, dan sesuai untuk kanak-kanak dan juga dewasa. Dia datang macam ni. Ada 6 pieces untuk demam. Kena patch dekat skin. How to use? Simply stick the patch on your chest ataupun belakang. Let the natural ingredients work their magic on you. Patch Tasnim Natural ini untuk anak-anak yang batuk sesama dan masalah